Okay coach, tadi coach tanya saya kan. So sekarang ni kita tanya coach pula. So coach, since we talking about kesihatan kulit apa semua, banyak orang cakap dengan saya lah. Okay, orang lelaki ni dia tak payah nak jaga kulit sangat sebab jaga kulit ni ataupun pakai skincare ni dia lebih feminine. So what do you think about it? I totally disagree. Totally disagree. Okay. Kenapa? Regarding about kulit ni, I faham, wanita pun kata, oh kulit ni penting untuk confidence. Takkan lelaki tak ada confidence langsung kan? So lelaki pun dah rasa handsome, apatah lagi kalau you tengok perempuan semua tengok cerita opa-opa ni kan? All the lelaki flawless. Alhamdulillah, my kulit flawless sebab I jaga makan. At the same time, genetic lah. Wow. So, my point of view, that lelaki pun kena jaga kesihatan kulit. Macam mana nak jaga kesihatan kulit daripada pemakanan, lifestyle and katalah you tak sure, pergilah tanya doktor pakar macam Dr. Imran. Dr. Imran boleh bagi you some advice apa you kena buat. Some important pointers yang mungkin you guys tak tahu. So that's my point of view. Okay, so for me biasanya apa yang I bagi tahu dekat lelaki macam ni, taking care of your skin tu is simply a part of your hygiene. Maksudnya macam mana kita gosok gigi, macam mana kita another thing is kekemasan. So bila kita keluar, kita akan iron baju, kita tak nak baju tu kedut-kedut. So same thing, kalau kulit ni dia ada kekedutan dia, dia ada juga dia punya hygiene part of it. Maksudnya kita tak nak kulit yang tak bersih, kita nak kulit yang bila orang tengok, oh kita rasa bahagia. Kita tak nak macam nak opa-opa sangat, maksudnya nak terlampau nampak macam apa jambu-jambu, tak juga, tapi kita just nak sihat, kita nak sihat dan nak bersih sahaja. Yes. Betul juga.